pelbagai demografi yang berbeza-beza perlu dipulihkan di jabatan penjara. Jadi, sebagai elemen penting untuk memastikan program pemulihan dapat dijalankan, kita perlulah menitikberatkan keselamatan. Elemen keselamatan tidak boleh kita kompromi. Bagi menangani pelbagai isu yang kita tidak jangka, sama ada dia adalah kita untuk menguruskan banduan yang berisiko tinggi ataupun high profile. Dengan semua elemen tersebut yang telah dilatih selama tempoh 9 minggu ini, saya yakin tuan-tuan sebagai unit elit dapat memastikan keselamatan penjara terkawal, insyaAllah. Cabaran ini memerlukan kekomitmen, ketekunan, semangat untuk meneruskan tugas yang diberikan sebagai unit elit. Gunakanlah ilmu yang dipelajari dalam tempoh ini untuk merealisasikan amanah ini sebaik-baiknya. Lantaran itu, saya berharap tuan-tuan sebagai unit elit yang telah dilatih di sini mempunyai pengetahuan, kemahiran dan terlatih untuk menyumbang kepada kesejahteraan dan keselamatan penghuni penjara sepanjang mereka menjalani hukuman pemenjaraan. Di kesempatan ini, sebagai pengiktirafan yang telah kita lakukan sebentar tadi menyemakkan beri marun ini, saya sukalah mengingatkan kepada tuan-tuan supaya sentiasa mempunyai nilai integriti dan disiplin yang tinggi, berakhlak mulia serta memegang teguh kepada kod etika pegawai penjara sebagai pemacu kepada pencapaian visi penjara, iaitu menjadi peneraju perkhidmatan korektif. Saya juga ingin merakamkan sebanyak terima kasih kepada Yang Bahagia Datuk Haji yang dapat hadir pada pagi ini bersama-sama dengan kita untuk melihat tuan-tuan yang telah dilatih di bawah Kenal Zulkarnain. Dan saya percaya pada hari ini, saya rasa yakin Yang Bahagia Datuk Haji bahawa kepimpinan Yang Bahagia Datuk Adi dan pasukannya dapat melahirkan pasukan elit jabatan jadi yang terlatih. Tahniah kepada semua.